Malaysia adalah negara yang sangat unik dan istimewa. Ya, yang kata ni adalah saya rakyat Malaysia sendiri. Tapi apa masalahnya untuk kita bangga dengan negara sendiri kan? Apatah lagi apabila ada banyak sebenarnya perkara menarik tentang negara yang makin dikorek, makin mengujakan. Jadi berikut adalah fakta-fakta negara Malaysia yang paling rare diakui oleh kucing yang saya jumpa dekat kedai mamak. Dia yang kata rare. Merdeka, merdeka, merdeka. Ramai yang sangka laungan merdeka adalah sebanyak tiga kali. Tapi sebenarnya salah. Tunku Abdul Rahman melaungkan sebanyak tujuh kali. Kenapa tujuh kali? Nampaknya tiada penjelasan rasmi diberikan Tapi ada teori mengatakan Tujuh ini dikaitkan dengan elemen islamik Seperti Sabah Asamawad Iaitu tujuh lapisan langit Tapi saya ada teori Tujuh kali laungan merdeka ini adalah bersempena Dengan tujuh takbir pada solat hari raya Cakap pasal Tunku Abdul Rahman, muka yang ada pada mata wang ringgit Malaysia adalah Tuanku Abdul Rahman Yang di Pertuan Agung Malaysia yang pertama Walaupun namanya hampir sama dengan Tunku Abdul Rahman Perdana Menteri Malaysia yang pertama Hakikatnya kedua-duanya adalah individu yang berbeza Memang buat bingung benda ni waktu belajar sejarah di sekolah menengah. Mata wang Malaysia adalah ringgit. Tapi ringgit tu apa? Kalau kita tengok kamus dewan, ringgit bermaksud bergerigi. Eh, jap apa kena mengena dengan duit kita? Sejak bila duit kita bergerigi? Rupanya mata wang terawal yang beredar di rantau tanah Melayu adalah mata wang real Sepanyol. Bentuknya sama macam batu yang bergerigi. Jadi orang mula panggil duit itu dengan panggilan ringgit Lama-lama melekatlah nama ringgit itu sebagai perkataan yang merujuk kepada mata wang Walaupun duit kita sekarang dah tak bergerigi Tapi lepas tu kita guna kod QR kan yang bergerigi Jadi masih betul lah kod nama ringgit ni Ada banyak nama ringgit yang orang Melayu beri kepada mata wang asing dulu ringgit tongkat untuk dolar British. Dipanggil begitu sebab Britannia, ikon British, dia pegang tongkat dekat duit tu. Ringgit tengkorak dinamakan pada mata wang Belanda sebab orang dekat duit tu dia separuh buta. <tosik> Adalah orang Melayu ni. <tosik> Dulu kita pernah ada not duit RM500 dengan RM1000 tetapi diberhentikan pada tahun 1999. Antara puncanya adalah orang banyak buat cuci duit. Cakap pasal jenayah melibatkan duit, antara kes rompakan terbesar dalam sejarah negara adalah rompakan Merdeka 1994. Jenayah yang paling bijak dan terancang ini dilakukan oleh geng Mama. Nama tak boleh canggih lagi ke? Yang merompak kargo lapangan terbang Subang dan mencuri 12 juta ringgit dalam 20 minit. Menariknya mereka merompak tanpa guna senjata dan yang lagi menarik adalah tak ada seorang pun yang dipenjarakan macam mana tu? Ah ha, penjara eh. Hukuman penjara terpanjang dalam sejarah Malaysia adalah selama 30 tahun 11 bulan dan 9 hari kepada penjenayah yang melakukan rompakan bersenjata berkali-kali. Tapi mereka kemudian diberi pengampunan oleh Sultan Kedah dan mereka berubah menjadi manusia yang lebih baik dengan saki baki usia yang ada jangan buat jenayah tahu adik-adik. Oh, Kesultanan Kedah adalah kesultanan tertua di Semenanjung Tanah Melayu dan masih kekal berdaulat memerintah sehingga kini. Bahkan antara institusi monarki yang tertua di dunia yang masih memerintah. Kedah menempatkan tamadun yang paling tua di Asia Tenggara, jauh lebih tua daripada monumen Borobudur dan Angkor Wat. Ini berdasarkan penemuan aktiviti industri mengeksport besi seawal tahun 788 sebelum Masihi lagi di Sungai Batu. Penemuan ini sangat mengejutkan kerana pengeksportan besi memerlukan infrastruktur dan teknologi yang tinggi maka ini menunjukkan sejarah tamadun Kedah adalah lebih maju dari yang disangka Bagaimanapun lebih banyak kajian perlu dilakukan untuk mengembangkan rahsia sejarah ini Cakap pasal besi, bangunan yang paling tinggi di Malaysia dan kedua tertinggi di dunia Merdeka 118 dibina menggunakan besi yang sangat banyak mencapai 6,000 tan Tan adalah nama keluarga yang paling banyak digunakan di Malaysia tapi itu kerana masyarakat Melayu tiada nama keluarga, tiada family name. Nama yang paling popular di Malaysia adalah Fatimah diikuti oleh Ismail, Ahmad dan Zainab. Nama yang paling panjang pula adalah <tongan> Princess Aura Nur Emily Amara Aulia Bidadari Nawal Elzandra binti Muhammad Sufian. <tongan> Harap dia bawa cop nama setiap kali masuk Dewan Pemeriksaan. Pemeriksaan sijil pelajaran Malaysia SPM diperkenalkan pada tahun 1978. Kita mungkin anggap bahawa pelajar-pelajar Malaysia sebelum itu hidup dalam kebahagiaan. Yalah, tak ada SPM kan? Tetapi sistem pelajaran sebelum SPM adalah menggunakan sistem kolonial yang banyak masalah seperti tidak meraihkan budaya setempat dan jurang pendidikan yang sangat besar kerana pelajar diajar dalam bahagian. Inggris, sultan pertama yang ada PhD di Malaysia adalah Sultan Nazrin Muizzuddin Shah, Sultan Negeri Perak yang ke-35. Beliau memperoleh ijazah doktor falsafah dalam bidang politik, ekonomi dan kerajaan dari University Harvard di US. Perak man yang ditemui pada tahun 1991 adalah tengkorak manusia tertua dengan usia sekitar 11000 tahun dan merupakan satu-satunya tengkorak manusia lengkap yang ditemui di semenanjung. Ada banyak teori tentang asal usul nama Perak. Ada yang kata datang dari bendahara Tun Perak dari Melaka, ada yang kata kilatan ikan di dalam air dan ada yang kata datang dari warna biji timah. Ramai anggap bahawa nama Malaysia dicipta pada tahun penubuhannya iaitu pada tahun 1963. Tapi sebenarnya nama itu dah lama wujud sebelumnya. Peta yang dilakar pada tahun 1835 oleh Thomas Bradford ini sudah pun mengandungi nama Malaysia. Pelayar Perancis bernama Jules Dumont pada tahun 1831 menggabungkan nama Melais merujuk kepada orang Melayu dan Nesi pulau menjadi Malays Nasi yang kemudian menjadi Malaysia dan kemudian digunakan nama ini sebagai konsep geografi. Selain daripada bentuk jagung, bentuk geografi semenanjung Malaysia juga disamakan dengan appendix. Kantung tisu yang terletak di bahagian kolon, di bahagian bawah abdomen. Sama. Tapi kalau appendix tu sakit, dia kena buang. Alamak, cakap pasal sakit, ada satu penyakit berjangkit menakutkan yang berasal dari Malaysia bernama virus Nipah. Pada tahun 1999, penyakit berjangkit ini meletus di ladang khinzir dan menjangkiti manusia. Ia sangat menakutkan kerana lebih 40% manusia yang dijangkiti mati. Cakap pasal khinzir binatang yang uh, special tu Binatang ternakan ruminan dengan jumlah yang paling banyak di Malaysia sebenarnya adalah dia ha, Binatang bulat ketot tu yang paling banyak Jauh mengatasi jumlah kerbau, lembu dan kambing Binatang yang paling sedikit pula adalah binatang-binatang yang amat-amat berada di ambang kepupusan Badak Sumatera yang cuma tinggal 30 ekor dan harimau Malaya yang cuma tinggal kurang dari 100. Harimau Malaya adalah nama gelaran bagi pasukan bola sepak Malaysia. Tapi kalau harimau Malaya yang sebenar yang binatang tu dah pupus, uh, mesti awkward kan kalau pasukan Malaysia duk guna lagi nama Harimau Malaya. <Tan <tantuk> Masa di Malaysia pernah diubah 8 kali Peliknya tukar masa Macam mana nak tukar masa kan? Okey sebenarnya bukanlah tukar masa Yang metafizik tu uh, Tapi sebenarnya adalah menukar zon masa pada ketika penjajahan Jepun, Malaysia malah pernah ikut masa Tokyo. Uh, senang tentera Jepun nak tahu masa nak tengok anime kot kontraktor setiap sekolah Malaysia sengaja memilih perkuburan Jepun sebagai tapak sekolah. Eh, jangan melipik apa ni? Siapa yang letak dalam senarai? Malaysia pernah mengalami insiden yang sangat menakutkan pada tahun 1971 apabila kes rasukan beramai-ramai di sekolah-sekolah melonjak naik dengan mendadak berbanding tahun-tahun sebelumnya. Sampai orang kementerian pun kena turun tengok pelajar dirasuk. Ha? <tuh> Okey, fakta ni betul lah. Okey lah banding dengan yang tadi. dah sesuai ke masuk senarai? Selain daripada mangsa rasuk, <tuh> lah tak habis lagi pasal ni. Selain daripada mangsa rasuk hampir eksklusif terdiri daripada perempuan-perempuan Melayu sahaja, rupanya hantu-hantu dalam tradisi si Melayu juga banyak berkisar tentang perempuan dan melahirkan anak. Pontianak adalah hantu perempuan yang mati selepas melahirkan anak. Ada hantu perempuan yang suka tangkap anak kecil untuk bermain. Orang Melayu memang takut dengan mak-mak kot. Entah, tapi tak juga sebab orang Melayu banyak je gunakan perkataan ibu yang dikaitkan dengan negara mereka contoh ibu negeri ibu negara ibu pertiwi maka kita kena hormat ibu biologi kita ibu pertiwi pun kita kena hormat juga jadi itulah dia sedikit sebanyak fakta-fakta Malaysia yang paling rare menurut kucing yang aku jumpa dekat kedai mama Harap-harap banyaklah maklumat baru yang korang belajar dan kalau langsung tak ada yang baru semua pernah dengar tak rare langsung kena scam. eh, uh, sorry lah. Ha, mungkin korang boleh tuliskan fakta-fakta yang menarik tentang negara Malaysia yang orang tak tahu di bahagian komen. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.